Misfire ni selalunya dia jadi sebabkan apa? Okay guys, so hari ni aku ada nak cerita sikit pasal Audi A4. So hari ni Audi A4 ni datang dekat workshop kita orang. Customer dia bagi tahu kereta dia ada masalah berkenaan dengan ECU. Bila kita orang scan, dia punya kereta ada fault code berkenaan dengan Misfire. And customer complain dia punya simptom bila dia bawa, dia tekan minyak, kereta tak ada power and kereta tersengguk-sengguk, jerking lah. So aku nak bagi tahu dekat korang sikit, Misfire ni selalunya dia jadi sebabkan apa? So Misfire ni dia terjadi disebabkan dekat blind je korang ada silinder satu atau lebih, silinder tu dia tak terbakar. So sebabkan dia tak terbakar, dia dah mengganggu balance engine korang. So that's why kereta korang jadi jerking. So ECU ni pun dah siap repair, dah siap pasang. Kita orang just tinggal call customer untuk datang ambil. So kalau kata korang nak tengok apa fault code kereta ni, korang boleh layan video selepas ni.